bagi mengelakkan ketirisan dan penyeludupan. Kerajaan berhasrat untuk merasionalisasikan subsidi, penyasaran subsidi diesel secara berfasa. Dengan pendekatan tersebut, ia akan mengurangkan ketirisan subsidi pada yang sama mengurangkan impak harga barangan untuk rakyat. Seiring dengan inisiatif penyasaran semula diesel bersubsidi, kerajaan melalui Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup kini sedang melaksanakan perluasan sistem kawalan diesel bersubsidi SKDS 2.0 Fasa 2 yang diperluas kepada sektor pengangkutan darat barangan bagi 9 jenis kenderaan terpilih. Peralihan kaedah manual melalui skid tank kepada penggunaan sistem fleet card sebagai medium pembelian diesel bersubsidi merupakan usaha untuk beralih ke arah pendigitalan dalam mengawal selia penggunaan kuota diesel. Seterusnya, dapat meminimumkan risiko ketirisan dan penyeludupan diesel bersubsidi secara lebih cekap dan efektif. Dengan adanya kad subsidi bersasar ini, ia memudahkan kami untuk mesin minyak di lebuh raya, di mana-mana saja. Jadi sekarang kita tidak perlu isi minyak di depo lagi kerana banyak menjimatkan masa. Contoh perjalanan luar daerah, di mana saja lebuh raya, kami gunakan kad ini saja. Lebih penggunaan sistem ini dapat lebih transparan lah, dan kami berharap benda ini akan berpanjangan untuk kesemua syarikat pengangkutan Malaysia. Bermula 7 Mac 2024, sektor yang terlibat kini boleh memohon kuota melalui sistem My Subsidi Diesel KPDN dan seterusnya mendapatkan fleet card daripada syarikat minyak pilihan untuk pembelian diesel bersubsidi. Penyemakan berkala terhadap kelayakan kenderaan selain 9 jenis kenderaan ini juga sedang diteliti dari semasa ke semasa bagi memastikan diesel bersubsidi disalurkan kepada mereka yang benar-benar memerlukan. Sebarang pertanyaan dan maklumat lanjut berkenaan SKDS 2.0 ini boleh dirujuk ke Pusat Panggilan Sistem My Subsidi Diesel di talian yang tertera dan juga Pusat Panggilan Syarikat Minyak Pilihan bagi permohonan fleet card. Mohon sekarang dan imbas kod QR ini untuk soalan lazim dan persoalan berkaitan kelulusan dan kelayakan SKDS 2.0.